أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Muka surat 1340, ancaman Nabi Syuaib. Kata Ibn Katsir di sini rahimahullah, setelah menyampaikan ancaman, Allah memberikan dorongan dengan berfirman dalam surah Hud. Surah Hud ayat 90. Okey, di sini Allah Taala rakam balik apa yang diucapkan oleh Nabi Syuaib alaihissalam kepada kaumnya. Dan mohonlah ampunan kepada Rabbmu, kemudian bertaubatlah kepadanya. Sungguh Tuhanku Maha Penyayang, Maha Pengasih. Iaitu tinggalkan perbuatan dan keyakinan yang ada pada kalian. Bertaubatlah kepada Rabb kalian yang Maha Penyayang, lagi Maha Pengasih. Kerana siapapun yang bertaubat kepadanya, ia pasti menerima. Dan dia Maha menyayangi hamba-hambanya, lebih menyayangi mereka melebihi kasih ibu terhadap anak. Yakni Allah Maha Pengasih, iaitu Maha mengasihi hamba meski setelah si hamba bertaubat dari dosa-dosa besar yang membinasakan. Jelaslah maknanya Allah Maha Pengampun. Tapi ayat ini bukan sebagai isyarat untuk kita melakukan dosa dengan sengaja lah. Kenapa? Kerana ditakuti bahawa kita tak sempat nak bertaubat, kita mati. Nasallallahu al-afiyah. Ya. Baik. Dalam ayat seterusnya, ayat 91 surah yang sama, surah Hud. Okey, di sini jawapan kaum Nabi Syuaib terhadap ajakan Nabi Syuaib alaihissalam ataupun dakwahnya. Ani qalu ya Syuaib ma nafqahu katsiran mimma taqulu. Mereka berkata, wahai Syuaib, kami tidak mengerti kebanyakan daripada apa yang engkau katakan itu. Dan sungguhnya kami melihat engkau orang yang lemah dalam kalangan kami. Dan kalau tidaklah kerana kaum keluargamu, tentulah kami telah melemparmu dengan batu hingga mati. Dan engkau pula bukanlah orang yang dipandang mulia di kalangan kami. Jadi begitulah dia maknanya kan. Para Nabi alaihissalatu wassalam kan, ditanggapi oleh kaum mereka dengan perkataan yang demikianlah. Mereka memandang bahawa Nabi itu seorang yang hina, itu yang tidak berpangkat di kalangan mereka, yang tidak ternama, yang orang tak pandang, dipandang remeh oleh pengikut ataupun kaum dia, oleh masyarakat dia. Diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Sa'id bin Jubair dan Thawri, mereka menyatakan Syuaib buta. Diriwayatkan dalam hadis marfu', Syuaib sering menangis kerana cintanya kepada Allah hingga ia buta. Allah kemudian mengembalikan penglihatannya dan berfirman, hai Syuaib, kau menangis kerana takut neraka ataukah kerana merindukan syurga? Syuaib menjawab, bukan kerana semua itu, tapi kerana mencintaimu. Saat aku melihatmu, aku tidak peduli apa-apa yang dilakukan terhadapku. Allah kemudian mewahyukan kepadanya, selamat untukmu wahai Syuaib saat bertemu denganku nanti. Untuk itulah aku berikan Musa bin Imran yang aku ajak berbicara kepadamu sebagai pelayanmu. Hadis ini juga diriwayatkan dari Wahidi daripada Abu Fatah Muhammad bin Ali Al-Kufi, dari Ali bin Hasan bin Bundar, dari Abdullah bin Muhammad bin Ishaq Ar-Ramli, dari Hisham bin Ammar, dari Ismail bin Abbas, dari Yahya bin Sa'id, dari Shaddad bin Aus, daripada Nabi SAW dengan mata yang serupa. Kata Ibn Katsir, hadis ini gharib sekali lah. Gharib ni ganjil sekali dan dinyatakan dhaif oleh Khatib Al-Baghdadi. Ada dhaif lah. Ya. Baik, penduduk Madian kukuh dalam kekufuran. Okey. Ini maknanya dakwah yang disampaikan oleh Nabi Syuaib dengan segala cara hanya dijawab oleh kaumnya dengan olok-olok. Dia pun mempermainkan dakwah Nabi Syuaib. Jadi macam itulah kita, kalau kita dakwah orang, kita ajak orang olok-olokkan dakwah kita. Jadi para anbiya alaihi wassalatu wassalam lebih dahulu di olok-olok, sedangkan mereka itu kekasih Allah. Sedangkan mereka itu adalah utusan Allah. Adapun kita hanya menyampaikan apa yang disampaikan oleh para anbiya alaihi wassalatu wassalam daripada akidah yang
benar. Jadi kalau kita dipandang hina, dipukul dan sebagainya, itu maknanya tak boleh nak menandingi ujian berat yang ditimpakan kepada para anbiya alaihimussalatu wassalam. Baik. Bahkan mereka berkata dalam surah Hud yang kita baca tadi, ayat 90 tadi, ayat 91 tadi, apa nama? Dia berkata, kalau tidak kerana keluargamu, tentu kami telah merejam engkau, sedang engkau pun bukan orang yang berpengaruh di kalangan kami. Disebabkan oleh kekafiran, puncak dan pembangkangan keji mereka, kerana mereka mengatakan kami tidak banyak mengerti tentang apa yang kau katakan itu. Iaitu kami tak faham, kerana kata-katamu tidak kami sukai dan kami tidak ingin. Kami tidak punya keinginan ke sana. Ini seperti yang dikatakan oleh orang-orang kafir Quraisy kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi maknanya para pendakwah ni pun begitulah. Okay? Maka dalam surah Fussilat ayat 5 ya, kita tengok surah Fussilat. Ini katakan Quraisy kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka berkata, hati kami berada dalam tutupan yang menutupi apa yang kamu suruh kami kepadanya, dan telinga kami ada sumbatan, dan antara kami dan kamu ada dinding, maka bekerjalah kamu, sungguhnya kami bekerja pula. Itulah dia ucapan kaum Quraisy Mekah, musyrikin Mekah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata-kata kaum Syuaib, sedang kenyataannya kami memandang engkau seorang yang lemah di antara kami, iaitu orang tertindas dan dijauhi. Kalau tidak kerana keluargamu, iaitu kabilah dan keluargamu di tengah-tengah kami, tentulah kami telah merejam engkau, sedang engkau bukan pun seorang yang berpengaruh di kalangan kami. Surah Hud tadi kan ayat 91. Kalau Hud 92 pula, Nabi jawapan balik Nabi Syuaib kepada kaumnya kan. Tadi ayat 90 sampai 91, ni ayat 92 pula. Dan Nabi Syuaib AS menjawab, wahai kaumku, apakah keluargaku lebih terhormat dari menurut pandanganmu daripada Allah? Iaitu, kalian lebih takut kepada kabilah dan keluargaku, kalian takut kepada aku kerana mereka. Dan kalian tidak takut pada siksa Allah. Takut kepada aku kerana aku utusan Allah, hingga keluarga dan kabilah aku lebih terhormat menurut kalian daripada Allah. Bahkan dia kamu tempatkan di belakangmu yang diabaikan, iaitu kalian jauhi Allah di belakang kalian. Tahuilah sungguhnya pengetahuan Tuhanku meliputi apa yang kamu kerjakan, iaitu ia mengetahui apa yang kalian lakukan dan kerjakan meliputi semua itu. Selanjutnya akan memberi balasan pada kalian sesuai amalan itu pada hari kalian dikembalikan kepadanya. Dan ayat 93 surah Hud juga. Kata Nabi Syuaib, wahai kaumku, berbuatlah menurut kemampuanmu, sungguhnya aku pun berbuat pula. Kelak kamu akan mengetahui siapa yang akan ditimpa azab yang menghinakan dan siapa yang berdusta, dan tunggulah sesungguhnya aku bersamamu adalah orang yang menunggu. Ini kata ucapan Nabi Syuaib AS kepada kaumnya lah yang Allah sebut dalam Al-Quran. Ini perintah disertai ancaman keras agar mereka terus berada di jalan manhaj. Di jalan manhaj ni cara lah. Dan perbuatan yang seperti mereka lakukan. Kelak nanti mereka akan tahu siapa yang akan tertimpa kebinasaan dan kehancuran. Ini Allah sebut dalam surah yang sama juga, tapi ayat 39, patah balik ke belakang. Maka kelak kamu akan mengetahui siapa yang akan ditimpa azab yang menghinakan di dunia ini, dan siapa yang akan ditimpa azab yang kekal di akhirat, dan siapa yang berdusta. Nanti kamu tahulah. Ya. Kemudian dalam surah yang lain, surah Al-A'raf pula Allah sebut ayat 87. Dan tunggulah sungguhnya aku bersamamu adalah orang yang menunggu. Ini seperti firman-Nya. Dalam surah Al-A'raf ayat 87 kita baca sekarang. Jika ada segolongan di antara kamu yang beriman kepada ajaran yang aku diutus menyampaikannya, dan ada pula segolongan yang tidak beriman, maka bersabarlah sampai Allah menetapkan keputusan di antara kita. Dialah hakim yang terbaik. Ya. Kemudian ayat 88, 89 Allah sebut, ayat 88 kan Allah sebut. Okay. Pemuka-pemuka yang menyembuhkan diri daripada kaum Syuaib berkata, wahai Syuaib,
pasti kami usir engkau bersama orang-orang yang beriman dari negeri kami, kecuali engkau kembali kepada agama kami. Syuaib berkata, apakah kamu akan mengusir kami? Kendati pun walaupun kami tidak suka, sungguh kami telah mengadakan kebohongan yang besar terhadap Allah jika kami kembali kepada agamamu. Setelah Allah melepaskan kami darinya. Maksudnya bukan bermakna kata Nabi Syuaib sebelum ni ikut agama dia, bukan maksud begitu. Okay? So dia, kaum dia yang beriman dengan dia, yang mana sebelum tu kaum dia tadi musyrik, kemudian mereka beriman dengan Nabi Syuaib. Dan tidaklah pantas kami kembali kepadanya kecuali jika Allah Rabb kami menghendaki. Pengetahuan Rabb kami meliputi segala sesuatu, hanya kepada Allah kami bertawakal. Ya Rabb kami, berilah keputusan antara kami dan kaum kami dengan hak, dengan adil. Engkau lah memberi keputusan terbaik. Ini apa yang Allah sebut dalam surah Al-A'raf ayat 88 hingga 89 tentang kisah dialog antara Nabi Syuaib AS dan kaumnya, yang mana beliau AS mengajak kepada tauhid, meninggalkan kesyirikan. Mereka mengira akan mengembalikan siapa di antara mereka yang telah beriman untuk kembali kepada agama asal. Hingga Syuaib mendebat mereka dengan mengatakan, apakah kamu akan mengusir kami kendati pun kami tidak suka, walaupun kami tak suka, iaitu mereka tidak akan kembali kepadanya agama kalian secara sukarela. Mereka hanya akan kembali kepada agama kalian dalam kondisi terdesak dan dipaksa. Kan? Maksudnya mengaku zahir sajalah, tapi hati tidak. Gitu kan. Dan iman telah merasuk ke dalam hati. Mereka tidak akan membenci keimanan itu. Tidak akan ada yang murtad meninggalkan keimanan. Dan siapa pun tidak akan mampu mengelak darinya. Kerana itu Syuaib berkata, sungguh kami telah mengadakan kebohongan yang besar terhadap Allah jika kami kembali kepada agamamu setelah Allah melepaskan kami darinya. Dan tidaklah pantas kami kembali kepadanya kecuali jika Allah Rabb kami menghendaki. Pengetahuan Rabb kami meliputi segala sesuatu. Hanya kepada Allah kami bertawakal, iaitu dialah yang mencukupi kami. Dialah pelindung bagi kami dan kepada jua tempat kembali kami dalam segala urusan kami. Selanjutnya Syuaib AS meminta keputusan kepada Allah terhadap kaumnya, memohon perlindungan kepadanya untuk menyegerakan siksa yang patut mereka dapatkan. Syuaib berkata, ya Rabb kami, berilah keputusan antara kami dan kaum kami dengan hak, dengan adil lah. Jadi kita baca di atas tadi kan, surah Al-A'raf tu. Engkaulah pemberi keputusan terbaik, iaitu engkaulah pemberi keputusan terbaik. Syuaib mendoakan kaumnya, mendoakan keburukan kata kaumnya. Allah tidak menolak doa para rasulnya, sangat memohon pertolongan kepadanya atas orang-orang yang engkar, maksud atas memerangi, melawan orang-orang yang engkar dan kafir kepadanya, kepada Allah Ta'ala, serta menentang rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Meski demikian mereka tetap bersikeras maksudnya tak tegar lah, melakukan perbuatan seperti biasa, kan? Sebenarnya Allah sebut dalam surah Al-A'raf ayat 90 kan. Lalu datanglah gempa menimpa mereka dan mereka pun mati bergelimpangan di dalam runtuhan rumah mereka. Disebutkan dalam surah Al-A'raf, mereka tertimpa goncangan hebat. Maksudnya bumi menggoncang mereka dengan keras hingga melenyapkan nyawa daripada tubuh mereka. Mengubah haiwan-haiwan yang ada di tempat mereka menjadi benda-benda mati. Jasad mereka bergelimpangan, tanpa nyawa, tanpa gerakan dan tanpa indera. Azab paling dahsyat untuk orang kafir. Allah menyatukan berbagai jenis hukuman dan siksaan serta beragam macam petaka untuk mereka, kerana mereka menyandang sifat-sifat yang buruk. Allah menguasakan goncangan hebat ke atas mereka hingga membuat segala sesuatunya terdiam tanpa suara. Allah menimpakan suara menggelegar hingga membuat semua suara terdiam. Allah mengirim awan hitam di atasnya berisi kobaran api dari segala penjuru. Hanya saja Allah memberitakan tentang mereka dalam setiap surah dengan menyebut rangkaian kisah yang sesuai. Dalam rangkaian surah Al-A'raf, mereka menggoncang Syuaib dan para pengikutnya. Okay? Maknanya menggoncang ni menakut-nakutkan Syuaib lah. Mengugut, mengancam untuk mengusir Syuaib daripada kampung halaman. Atau mereka harus, yang mesti kembali kepada agama mereka, agama menyembah berhala. Allah kemudian berfirman dalam surah Al-A'raf ni ayat 91, kita baca tadi juga, kan?
فأخذهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. Lalu datanglah gempa menimpa mereka dan mereka pun mati bergelimpangan di dalam runtuhan rumah mereka. Kerana mereka menggoncang Syuaib. Menggoncang ni maksudnya menggertak Syuaib dan para pengikutnya. Mereka juga dibalas dengan goncangan. Ancaman dia balas ancaman. Ini selaras dengan rangkaian kisah yang disebutkan. Juga sesuai dengan rangkaian kisah sebelumnya. Sementara dalam surah Hud disebutkan bahawa mereka tertimpa suara menggelegar hingga mereka bergelimpangan. Kerana mereka mengatakan kepada Nabi Allah dengan nada menghina dan olok-olok. Dalam surah Hud yang kita baca tadi, surah Hud ayat 87 tadi yang kita baca kan. Mereka berkata, wahai Syuaib, apakah agamamu yang menyuruhmu agar kami meninggalkan apa yang disembah oleh nenek moyang kami atau melarang kami mengelola harta kami menurut cara yang kami kehendaki? Sesungguhnya engkau benar orang yang sangat penyantun lagi pandai. Tepat jika suara menggelegar disebutkan dalam rangkaian kisah ini. Kerana hukuman yang laksana larangan agar tidak mengucapkan kata-kata buruk seperti yang mereka ucapkan kepada Rasul mulia. Terpercaya lagi fasih. Akhirnya suara menggelegar datang menimpa mereka, membuat mereka semua dalam diam tanpa suara. Bersamaan dengan goncangan hebat yang membuat mereka diam tak bergerak. Tadi terus. Sementara dalam surah Asy-Syu'ara ayat 185 sampai 188 disebutkan bahawa siksaan yang menimpa mereka adalah azab pada hari yang amat gelap. Sebagai jawapan atas permintaan mereka. Juga untuk menyamakan jenis siksa yang mereka inginkan. Kerana mereka berkata yang Allah sebut dalam surah Asy-Syu'ara ayat 185. Mereka mengatakan, engkau tidak lain hanyalah orang-orang yang kena sihir. Dan engkau hanyalah manusia seperti kami dan sungguhnya kami yakin engkau termasuk orang-orang yang berdusta. Maka jatuhkanlah kepada kami gumpalan daripada langit jika engkau termasuk orang-orang yang benar. Dia mencabar Nabi Syuaib AS. Dia Syuaib berkata, Tuhanku lebih mengetahui apa yang kamu kerjakan. Allah Ta'ala turunkan kebinasaan ke atas mereka. Allah berfirman dalam surah Syu'ara juga ayat 189 ayat bawah ni. Kemudian mereka mendustakannya, yakni Syuaib, lalu mereka ditimpa azab pada hari yang gelap. Sungguh itulah azab pada hari yang dahsyat. Bagi kalangan mufassir ni siapa dia? Mufassir ni ahli tafsir lah. Ahli tafsir. Mufassir ni perkataan bahasa Arab yang ditulis dirumikan dia. Mufassir ni isim fa'il lah. Isim fa'il daripada perkataan fassara, yufassiru. Mufassir ni ahli tafsir. Okay. Seperti Qatadah dan lainnya yang menyatakan bahawa penduduk Aikah adalah umat lain, bukan penduduk Madian. Pendapatnya dhaif. Dalil mereka ada dua. Pertama firman Allah dalam surah Asy-Syu'ara ayat 176 177. Okey, dalil mereka yang ada dua, yakni firman Allah dalam surah Asy-Syu'ara ayat 176 177 ya. Penduduk Aikah telah mendustakan para rasul ketika Syuaib berkata kepada mereka. Allah tidak menyebut saudara dalam ayat ini. Ya, seperti yang disebut dalam firman-Nya surah Al-A'raf yang kita baca tadi kan. 85 itu, dan kepada penduduk Maryam kami utus Syuaib saudara mereka sendiri. Ya. Itu dalil mereka yang mengatakan Aikah ni bukan daripada penduduk Madian. Kedua, disebutkan bahawa azab mereka merupakan siksaan pada hari yang amat gelap. Sementara siksaan yang menimpa kaum Syuaib merupakan goncangan hebat dan suara menggelegar. Tanggapan untuk dalil pertama, Allah tidak menyebut kata saudara setelah firman penduduk Aikah telah mendustakan para rasul. Kadzdzaba ashabul aikati mursalin. Karena Allah menyebut peribatan penduduk Aikah, maka tidak tepat jika kata saudara disebut di sini. Ya? Kerana Allah menisbatkan mereka kepada kabilah, maka tepat sekali jika Syuaib disebut sebagai saudara mereka. Ini termasuk perbezaan lembut dan bagus. Terkait siksaan pada hari yang amat gelap, mereka jadikan hujah jika alasan ini menjadi dalil mereka bahawa Aikah adalah umat lain dan bukan umat Nabi Syuaib. Berarti siksaan berupa goncangan keras dan suara menggelegar juga seharusnya menunjukkan keduanya adalah umat berbeza. Sayangnya tak seorang pun di kalangan mufassir menyatakan seperti itu. Ya, jadi
Kan maksudnya terkait hadis yang diriwayatkan oleh Al-Hafiz Ibnu Asakir dalam biografi Nabi Syuaib alaihi salam daripada jalur Muhammad bin Utsman bin Abi Syaibah dari ayahnya dari Muawiyah bin Hisham dari Hisham bin Sa'ad dari Syaqiq bin Abu Hilal dari Rabi'ah bin Saif dari Abdullah bin Amr secara marfu' bahawa kaum Madian dan penduduk Aikah adalah dua umat berbeza. Allah mengutus Syuaib kepada kedua umat tersebut. Hadis ini gharib. Dan di antara para perawi juga ada juga yang diperdebatkan. Seperti hadisnya ini adalah perkataan Abdullah bin Amr kerana selesai perang Yarmouk. Ia mendapatkan dua muatan kitab berisi kisah Bani Israel. Wallahu a'lam. Jadi Allah menyebutkan aib-aib penduduk Aikah seperti yang dia sebutkan tentang penduduk Madian, curang dalam timbangan dan takaran. Ini menunjukkan bahawa Aikah dan Madian adalah umat yang sama dan mereka dibinasakan dengan berbagai macam azab di setiap tempat. Di setiap tempat kisah disebutkan sesuai dengan kitab yang khitab. Khitab ni maksudnya tuju cakap. Khitab yang ada. Begitu. Jadi mana kesimpulannya Aikah adalah penduduk Madian lah. Begitu. Umat Nabi Syuaib alaihi salam juga yang sama. Kemudian pembinasaan kisah pembinasaan kaum Madian. Syuara 189 kan. Lalu mereka ditimpa azab pada hari yang gelap. Sungguh itulah azab pada hari yang dahsyat. Para mufassir yang ahli tafsir menyebutkan kaum Syuaib tertimpa panas hebat. Allah menahan angin tidak berhembus selama 7 hari. Panas tu, angin tak ada 7 hari. Angin tak ada 7 hari. Air ataupun naungan sama sekali tidak berguna bagi mereka. Minum air pun tak hilang panas, tak hilang dahaga, duduk dalam rumah pun tak rasa sejuk. Tak rasa sejuk. Tidak pula memasuki terowongan-terowongan hingga akhirnya mereka lari meninggalkan tempat menuju dataran luas. Lari. Lalu mereka dinaungi awan hitam. Mereka pun berkumpul di sana untuk bernaung. Saat semuanya sudah berkumpul, Allah mengirim kobaran api bersamaan dengan awan hitam itu. Bumi menggoncang mereka dengan hebat. Suara menggelegar kemudian datang dari langit hingga mencabut nyawa mereka dan tubuh mereka bergelimpangan. Yang Allah sebut dalam Al-Quran. Kemudian dalam surah Al-A'raf ayat 91 yang kita baca tadi. Tengok balik lah Al-A'raf 97 kita baca tadi kan 91. Lalu datanglah gempa menimpa mereka dan mereka pun mati bergelimpangan di dalam reruntuhan rumah mereka. Orang-orang yang mendustakan Syuaib seakan-akan mereka belum pernah tinggal di negeri itu. Mereka yang mendustakan Syuaib itulah orang-orang yang rugi. Kemudian Allah sebut pula Allah menyelamatkan Nabi Syuaib alaihissalam, orang yang beriman bersama dengan dia dalam peristiwa itulah. Dalam surah Hud juga ayat 94 95 surah Hud ya. Ini surah Araf. Surah nombor 11. Kita tengok nombor 11 94 95 kan. Kata Allah Ta'ala, maka ketika keputusan kami datang, kami selamatkan Syuaib dan orang-orang yang beriman bersamanya dengan rahmat kami. Rahmat Allah Ta'ala luas kan. Untuk orang beriman. Sedang orang yang zalim dibinasakan oleh suara yang mengguntur sehingga mereka mati bergelimpangan di rumahnya. Seolah-olah mereka belum pernah tinggal di tempat itu. Ingatlah binasalah penduduk Madian sebagaimana kaum Samud juga telah binasa. Kemudian kita patah balik dalam surah Al-A'raf yang kita baca tadi ayat 90 dan 92 surah nombor 7. Okey, Allah berfirman dan pemuka-pemuka daripada kaum Syuaib yang kafir berkata kepada sesamanya, sesungguhnya jika kamu mengikuti Syuaib, tentu kamu menjadi orang-orang yang rugi. Lalu datanglah gempa menimpa mereka dan mereka pun mati bergelimpangan di dalam reruntuhan rumah mereka. Orang-orang yang mendustakan Syuaib seakan-akan mereka belum pernah tinggal di negeri itu. Mereka yang mendustakan Syuaib itulah orang-orang yang rugi. Ini setimpal dengan kata-kata mereka, iaitu sesungguhnya jika kamu mengikuti Syuaib, tentu kamu jadi orang yang rugi. Jadi samalah dengan apa yang mereka ucapkan, Allah Ta'ala balas balik. Setelah itu Allah menuturkan tentang Nabi mereka, dia menyampaikan berita kematian mereka pada mereka sendiri. Seraya mencela dan menghina. Ya, dalam surah ni, surah Al-A'raf ayat 93 yang kita baca tadi kan. Kita balik Al-A'raf, okey, 93 ayat seterusnya, satu ayat ni, okey.
Maka Nabi Syuaib AS meninggalkan mereka seraya berkata, wahai kaumku, sungguh aku telah menyampaikan amanah Tuhanku kepadamu dan aku telah menasihati kamu. Maka bagaimana aku akan bersedih hati terhadap orang-orang kafir? Iaitu Nabi Syuaib AS berpaling meninggalkan tempat mereka setelah mereka binasa. Seraya berkata, wahai kaumku, sungguh aku telah menyampaikan amanah Tuhanku kepadamu dan aku telah menasihati kamu, iaitu aku telah menunaikan kewajipanku untuk menyampaikan dan memberikan nasihat secara sempurna. Aku sudah berusaha sekuat tenaga untuk menunjukkan kepada kalian. Namun semua itu sama sekali tidak berguna bagi kalian kerana Allah tidak akan memberikan petunjuk pada siapa yang ia sesatkan. Dan tidak akan ada yang menolong mereka. Kerana itu aku tidak bersedih hati terhadap kalian kerana kalian memang tidak mahu menerima nasihat. Tidak takut pada hari saat semua kesalahan dan dosa terlihat dengan jelas. Kerana itu pula Syuaib berkata, maka bagaimana aku akan bersedih hati terhadap orang-orang kafir? Mereka tidak mahu menerima kebenaran, tidak mahu kembali kepadanya. Tidak mereka pedulikan hingga siksaan Allah yang tiada tertolak dan terelakkan menimpa mereka. Siksaan yang tidak bisa dihindari oleh siapa pun. Al-Hafiz Ibn Kathir, Ibn Asakir dalam kitab Tarikh Dimashq menyebutkan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Syuaib alaihissalam ada setelah Yusuf. Mana dia datang selepas Nabi Yusuf alaihissalam. Diriwayatkan daripada Wahab bin Munabbih, Syuaib meninggal dunia di Mekah bersama kaum mukminin pengikutnya. Kuburan mereka berada di sisi barat Kaabah di antara Darul Nadwah dan Badar Bani Saham. Di situ mereka meninggal. Ini disebut oleh Ibn Asakir dalam kitab tarikh dia lah. Walaupun meninggal di sana Nabi Syuaib AS dan pengikutnya. Okey. Madian. Bandar Madian ni kan kat mana? Kat mana Madian ni? Cuba tengok Google. Kat mana kota Madian ni? Okey, ni Madian. Ni. Mana dia? Madian. Ni. Ni Madian. Cuba tak? Ni Mesir, ni Madian. Madian kat sini no. Madian sini. Mesir, Madian. Okey, ni Iraq, Turki. Cuba tak? Okey, ini Arab Saudi. Mana daripada sini ya. Dan Nabi Syuaib AS jalan daripada sini dan dengan pengikut dia ke Arab Saudi sini ke Mekah ni kan. Mati di Mekah. Tapi kalau tengok di sini, disebut di sini kan maqam Nabi Syuaib AS. Di mana ni? Sini. Mana ni? Mekah ni dia. Dia makam kan. Makam disebut. Di sini. Ya, sedangkan disebut dalam sini, Ibn Asakir sebut di mana? Di Mekah. Syuaib meninggal di Mekah bersama kaum mukminin pengikutnya. Tapi di sini sebut maqam Nabi Syuaib. Okey, kalau kita nak tengok, kita boleh tengok Wikipedia. Kan? Ini wiki. Okey. Madian. Okey, kaum Madian fikiran. Di sini kalau Wikipedia ni kan dia sebut sini. Okey. Mana? Madinatul Madian, Ashabul Aikah. Ismu kabilah, satu nama berkabilah bangsa Arab yang terdahulu sebelah barat, Syamal Gharb. Syamal ni utara selatan. Syamal selatan, Gharb selatan tapi sebelah barat tenggara kot ya. Kepulauan semenanjung tanah Arab. Madinah al-Balagh dan Tabuk, dekat ikut jalan Tabuk gitu dia kata. Disebut ada benar Nabi Syuaib meninggal. Okey, Syuaib AS sebut tak? Al-Quran, Madian.
Di sini tak sebut lah. Qaumi. Okey. Dia dah sebut di mana tempat meninggal Nabi Syuaib alaihi salam. Cuma di Madian ni ada tempat yang ditebuk kan, dibuat macam gua ni kan, tempat tinggal di bawah pahat ni, kuat ni penduduk ni kan, penduduk Madian ni. Begitu. Okey, kita tengok balik habislah kisah Nabi Syuaib alaihi salam. Masuk pula tajuk tentang keturunan Nabi Ibrahim. Ya. Penjelasan tentang keturunan Ibrahim alaihi salam. Kisah Ibrahim bersama kaumnya, sebahagian urusan mereka, dan seperti apa kisah akhirnya sudah kami sebutkan sebelumnya. Begitu juga penghormatan dan kemuliaan yang diberikan kepada Ibrahim alaihi salam. Itu tentang keturunannya. Juga telah kami sebutkan kisah kaum Lut yang terjadi pada masa Ibrahim alaihi salam, disusul kisah Madian, kaum Syuaib alaihi salam. Kerana kisah Lut dan kisah Ibrahim disebut secara beriringan di sejumlah tempat dalam Quran lah. Setelah menyebut kisah kaum Lut, Allah menyebut kisah penduduk Madian. Mereka adalah penduduk Aikah menurut pendapat sahih, seperti yang telah kami sebutkan sebelumnya. Kisah penduduk Aikah juga telah kami sebutkan setelah kisah penduduk Madian mengikuti metod penuturan Al-Quran, cara yang disebutkan oleh Al-Quran lah. Berikutnya ini kita akan membahas kelebihan yang diberikan kepada keturunan Ibrahim AS. Dan di antara keturunannya Allah menjadikan nubuwah dan kitab. Setiap Nabi yang diutus setelah Ibrahim semua berasal daripada keturunannya AS. Baik, kita tengok pasal yang pertama, itu kisah Nabi Ismail AS. Ibrahim Al-Khalili memiliki beberapa anak seperti yang telah kami sebutkan sebelumnya. Hanya saja yang paling dikenal di antara mereka adalah dua Nabi dan Rasul besar bersaudara. Keduanya adalah paling tua dan paling mulia. Yang Az-Zabih, Nabi Ismail AS yang tengah sembelihan tu, menurut pendapat yang sahih, anak sulung Ibrahim daripada ibunya Hajar, seorang wanita Qibti, yakni Mesir. Okey. Daripada Mesir. Qibti. Okay. Bagi yang menyatakan bahawa Az-Zabih adalah Ishaq, ini bersumber daripada para penutur kisah Bani Israel yang mengganti ataupun yang mengubah dan menakwilkan kitab Taurat juga Injil, menyalahi wahyu yang diturunkan kepada mereka terkait hal ini. Yang diperintahkan untuk disembelih Ibrahim adalah anak sulungnya, itu Nabi Ismail, bukan Ishaq. Riwayat lain menyebut anak semata wayang. Anak semata wayang ni anak apa anak angkat kot ya. Tengok saya apa nama makna semata wayang ni kan. Kita ni bahasa Indonesia sepandai cek pun. Anak semata wayang. Bagaimanapun dia maksud Az-Zabih adalah Ismail berdasarkan nas dalil teks dalam kitab ahli kitab menyebutkan setelah Ibrahim Khalil berusia 100 tahun, Ismail lah anak pertama, dia lah anak semata wayang secara hakiki dan maknawi. Maksudnya anak semata wayang, anak tu sajalah maksudnya gitu. Yang lain tak ada. Disebut secara hakiki kerana Ismail adalah anaknya dan usianya saat itu mencapai 13 tahun. Disebut maknawi kerana Ismail yang ditinggal bersama ibunya, saat itu dia masih dalam usia menyusui. Okay. Menurut salah satu pendapat, lalu Ibrahim meninggalkan keduanya di Gunung Faran, gunung yang berada di sekitar Mekah, merupakan tempat terbaik. Ibrahim meninggalkan keduanya di sana dengan hanya sedikit bekal dan air, sebagai wujud sikap percaya dan berserah diri kepada Allah. Keduanya kemudian diperhatikan dan dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala serta diberi kecukupan. Dialah sebaik-baik yang diserahi, sebaik-baik penolong dan penanggung. Untuk itu Ismail ialah anak satu-satunya saat itu secara hakiki dan maknawi. Kan, hakiki maksudnya yang di depan dia, yang maknawi ini maksudnya yang ditinggalkan. Hanya siapa saja yang bisa memahami rahsia ini, siapa yang bisa menempati posisi ini, hanya orang yang cerdas saja yang bisa memahami makna dan menguasai ilmunya. Allah menguji Ismail dengan menyebutnya santun, sabar, jujur, menjaga solat, memerintahkan keluarganya untuk solat agar melindungi mereka daripada azab di samping beribadah kepada Rabb seluruh penguasa yang ia serukan. Baik, solat dia bagaimana? Solat apa macam kita solat je lah. Solat apa nama? Solat yang diajar
pada kita oleh Nabi Islam telah salat dilakukan oleh para anbiya alaihi wasallam dan umat mereka. Baik, kisah Nabi Ismail dalam Al-Quran. Surah As-Saffat ayat 101. Mari kita tengok As-Saffat 101. Allah berfirman, maka kami beri khabar gembira kepadanya dengan kelahiran seorang anak yang sabar, Nabi Ismail. Maka ketika anak itu sampai pada umur sanggup berusaha bersamanya, Ibrahim berkata, wahai anakku, sungguhnya aku bermimpi bahawa aku menyembelihmu, maka fikirkanlah bagaimana pendapatmu. Dia, Ismail, menjawab, wahai ayahku, lakukanlah apa yang diperintahkan Allah kepadamu. InsyaAllah engkau akan dapati aku termasuk orang-orang yang sabar. Ismail menuruti ajakan ayahnya dan berjanji pada sang ayah bahawa ia akan bersabar. Ismail memenuhi janji itu dan bersabar menghadapinya. Allah berfirman dalam surah Maryam ayat 54-55. Surah Maryam pula. Maryam. Okey. Dia kata, dan ceritakan, maksudnya Allah berfirman dalam surah Maryam 54-55 dan ceritakanlah Muhammad kisah Ismail dalam kitab Al-Quran. Dia benar-benar seorang yang benar janjinya, seorang rasul dan nabi. Dan dia menyuruh keluarganya untuk melaksanakan solat dan menunaikan zakat, dan dia seorang yang diridai dari sisi Tuhannya. Kemudian Allah berfirman dalam surah Sad, surah Sad pula. Surah 38 ayat 45. Allah SWT berfirman, dan ingatlah hamba-hamba kami Ibrahim, Ishaq dan Yaqub yang mempunyai kekuatan yang besar dan ilmu-ilmu yang tinggi. Sungguh kami telah menyucikan mereka dengan menganugerahkan akhlak yang tinggi kepadanya, iaitu selalu mengingatkan manusia kepada negeri akhirat, dan sungguh di sisi kami mereka termasuk orang-orang pilihan yang paling baik. Dan ingatlah Ismail, Ilyasa dan Zulkifli, semuanya termasuk orang-orang yang paling baik. Kemudian Allah firman dalam surah Al-Anbiya ayat 85-86. InsyaAllah kita sambung lagi lah masa akan datang. Ustaz dah berusaha sikit, insyaAllah. Jazakumullah khair, barakallahu fikum. Di sini dulu insyaAllah. Nanti kita sambung lagi lah. Ya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.